Masalah tarhim, Tok Bilal kata nak gerak orang bangun semayang, tidakkah ia mengganggu orang nak tahajud? Jawabnya boleh, kada-kada padang-padang patut, jangan panjang sangat. Neh, siapa tarhim saja sejam, ha, barulah dilarang. Sekejap sahaja. Neh, kerana ni benda ni adalah bid'ah yang tidak ada di zaman Rasulullah. Tapi ulama-ulama fiqh membenarkan kerana ada juga manfaatnya. Jadi tak payah baluh dalam masalah tahrim. Neh, jangan panjang sangat sampai setengah jam tahrim. Nak tarhim tu dah. Neh, ah bagi tarhim ni. Neh, sekejap 5 minit, 10 minit sudah. Nah, jadi orang jenis tahajud pula tak salah sampai keras sangat nak marah orang tarhim. Yang mungkin nak tahajud tayar tarhim nak tahajud. Neh, ah jadi biarlah sesama berlebih kurang kita sama-sama Islam baru jadi damai. Nah, ah. Sebelum azan Tok Bilal buat macam-macam. Kadang-kadang reka je. Reka mana pula? Dia reka je. Betul ke? Sebelum azan tidak ada sebarang hadis khabar kena baca begini. Sebab tu kalau nak baca, boleh. Orang tanya Syekh Atiyah Sokor. Seorang mufti di Mufti Al-Azhar, dia kata boleh baca. Tapi ini bid'ah. Bida'ah yang tidak dilakukan oleh Nabi dan sahabat. Maknanya bida'ah yang jaizah. Kita nak baca, boleh. Jangan anggap ia sunnah. Umpamanya baca bismillah. Jangan kuat sangat. Atau selawat, slow sikit. Kerana walaupun tidak disuruh selawat sebelum azan, nak tak ada hadis suruh selawat. Tapi kalau kita selawat, boleh pahala juga. Tapi jangan kuat lah. Pelahang sudah. Eh? Diri itu bukan main. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala. Ni kuat sangat. Allahumma salli ala. Selawat tu bangun dah orang. Dah kejut ke dia. Jadi hak tu perlahan. Neh, lepas tu taimbang tu baru kuat. Kerana hak tu sunnah. Itu juga dengan khatib naik atas mimbar. Nak, khatib naik atas mimbar bila dia memberi khutbah, sunat qaha, sunat kuat. Sunat kuat Nabi bila beri khutbah dia kuat macam panglima perang. Hak tu sunnah. Hak tu syarak suruh. Dah lepas tu pula hak selawat daripada Tok Bilal. Inna Allah wa malaikatahu salluna ala nabi. Ada hadis tak? Tak ada hadis. Tapi ulama' benar. Faham? Walaupun tak ada hadis, ulama' benar. Dia masuk bida'ah ja'izah juga. Tapi jangan kuat. Slow dah. Ha? Neh? Neh? Sekarang peringatkan tentang selawat. Nah, ni kuat. Hak naik atas ni slow. Hak sunnah sungguh tu slow. Nah? Ha. Hak ni kuat. Inna Allah wa malaikatahu. Bergegoy. Nampak? Ha. Hak khutubah, hak nak patutnya kuat slow. Nak? Ha. Hadirin sekalian. Wah, esang dapat tak lagi. Nah. Ha. Hak tu patut kuat lah. Jadi hak mana tambahan-tambahan dalam amal. Pesan supaya jangan bercakap-cakap, perlahan sudah. Nah. Hadirin jemaah sekalian, jangan berkata-kata ketika khatib membaca khutubah. Dah. Ha? Nah, ha, jangan kamu berkata-kata. Ha. Padahal tu bid'ah. Slow dah. Ha. Nah. Ha.